Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni mak ada peluang untuk try botol baru mak dengan enjin Yamaha 3 horsepower. Okey, kita try. Slow sikit sebab enjin 3 horsepower kena 5 horsepower baru sedap. Member mak pun guna Mercury 3.3 saja. Slow gila. Oh, kena nak selalu water lawa water. Itu dia test drive botol K370 dengan Yamaha 3 horsepower. Okey. Test dengan Yamaha 3 horsepower.
Apakah engine kecil ke, tak ada bajet lagi nak beli engine besar. Okey lah. Hari ni mak tertinggal bateri GoPro. Ada sebiji dalam GoPro ni, sebiji dalam GoPro ni. Tak tahu boleh buat video ke tak hari ni. Umpan udang hidup pun tak ada. Mak booking udang hidup pun tak ada. Susah sekarang, udang hidup tak masuk dalam sungai. Kita teramai Apollo lah hari ni. Tengok Sonic Walker ni. Sonic Walker dengan Mercury 3.3 horsepower ni. Lebih kurang rasa. Revit 400 dengan Mercury 30 horsepower ni. Okey, baru boleh pergi lancar, pergi mancing ni. Tunggu member kita, dia tertinggal barang. Barang IB Revit dia. Depan Pak Aling dengan Sonic Walker, belakang Revit 400. Rasa angin kuat lagi ni, angin kuat lagi. Nak tengok, nak keluar Kuala pun rasa angin kuat ni. Tu tengok, kita tengok Revit 400 tiga orang. Angin kuat lagi guys. Jambatan untuk Bali. Tengok Pak Halim je. Cucu rokok. Cucu rokok siap. Santai. Angin kuat lagi ni. Angin kuat lagi. Angin kuat lagi. Laut kucuh. Boleh main kat luar ke? Arus kuat, pucuk kuat ni. Alhamdulillah kah? Menakutkah? Main kat luar, berkucuk. Ombak turun naik, turun naik. Sini sampai sebelah dalam ni, alhamdulillah. Kita main Apollo dulu, tunggu member mak pergi beli udang mati. Udang mati, udang hidup tak ada. Kita teramai Apollo dulu sini. Main Apollo dulu. Kat luar memang tak boleh main. Siapa kata air linang? Tak ada kesempatan lagi nak pasang viewfinder kat belakang. Teramai Apollo dulu. Terpaksa main sebelah dalam ni, kena beli udang mati untuk jadi ikan umpan. Angin kuat, ombak gila tak dipadu. Kali pertama turun dengan kabut dah kena dah. Kita botong udang mati tu. Bismillahirrahmanirrahim. Situ. Ke sembilan. Afrika. Paling boleh ke sembilan tu. Situ ya. Situ ya. Kita letak bawah tu ya. Strak. Strak lah. Kapu. Kapu. Tu dia. Ada hasil juga ni. Kita berhenti rehat. Member mak pakai engine Mercury. Mercury 30. Problem. Engine tak hidup. Tak tahu kenapa. Kita tunda Revit. Tunda dua butir, dua butir tadi. Enjin guna, enjin guna.
kita balik raung-raung saja nih. Hari ini dapat seekor saja kerapu kecil. Jadi ya buat tes kabut. Angin kuat lagi. Sekarang angin kuat lagi. Risiko sangat nak main kat luar. Tapi tes kabut dengan Yamaha 3 horsepower slow sikit. Untuk santai-santai okey lah. Enjin ni pun harga tak mahal sangat. Tak terkoyak poket lah. Boleh lah nak pakai. Kabut dalam 2,000 setengah. Enjin second 1,000 setengah. Okey lah. Sony Walker lagi laju sebab dia lagi tirus dia. Oh, Sony Walker laju. Mercury 3.3 horsepower. Kabut ni lebar sikit. Yang repet kali lagi lah dah. Alhamdulillah semua selamat hari ni. Hari ni trip test kayak botol 370. Tercapai juga mana naik test. Okey, jangan lupa subscribe untuk video yang akan datang. Assalamualaikum. Bye bye.